السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ملء السماوات وملء الارض وبه ما شاء من شيء بعد سبحانه سبحانه. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله الله بشيرا ونذيرا بين يديه الساعه فادى الامانه وبلغ الرساله وجاهد في سبيل الله حق جهاده Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'd al. Alhamdulillah pertama sekali kita rafakkan kesyukuran kepada Allah Ta'ala Malam ini Allah bagi ruang dan peluang untuk sama-sama kita duduk hadir di dalam majlis ilmu Allah beri ruang dan peluang Supaya kita ni pada waktu ini menjadi tetamu dia Kita minta pada Allah Ta'ala mudah-mudahan Apa yang kita lalui ini Allah berikan ganjaran pahala yang besar Dan Allah Ta'ala ampunkan dosa Allah istiqomahkan kita di dalam ketaatan seperti ini. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan semua kita waktu begini ataupun musim sekarang ini terutama di negeri Selangor kita diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ujian yang berat. Yaitulah musibah banjir yang berterusan sampai ke hari ini dan meskipun uh, kita dah melalui beberapa ataupun fasa pasca banjir di beberapa tempat namun ada lagi kawasan-kawasan yang tertentu yang masih lagi <coughs> banjirnya ada yang tak surut dan sebagainya. Ini satu ujian daripada Allah Taala nak menguji iman kita orang-orang mukmin. Sebab itu Allah Taala sebut dalam Al-Quran Allah kata ahasiban nasu an amanna wa la yuftanun. Walaqad fatanna min qablihim falyalamanna Allahu sadaqu wa la Allah Taala sebutkan bahawa adakah mereka yakni manusia boleh mendabik dada mengatakan aku beriman kepada Allah sedangkan kamu belum lagi diuji oleh Allah taala sesungguhnya Allah telah menguji menimpakan ujian berat-berat kepada umat terdahulu maka dengan ujian itu ketahuilah mereka itu sama ada benar-benar beriman ataupun dusta imannya pada Allah Subhanahu wa taala ini yang disebutkan oleh Allah dalam Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala bila dah terlalu sayang kepada hamba-hambanya, maka Allah menguji hamba dia. Allah ni Tuhan yang Maha Adil. Yang mana di saat Allah taala sayang kepada hamba-hamba dia, Allah zahirkan rasa cinta, kasih dan sayang itu melalui ujian. Itu cara dia. Biasa kalau orang sayang ni, makna sayang dengan cara beri nikmat yang banyak gitu tak? Macam kita sayang isteri kan? Mesti beri semua benda yang dia nak. Tapi Allah Ta'ala, jika Allah sayang pada hamba dia, orang beriman terutamanya, Allah hadapkan ujian. Sebab tu kita kena faham dan selalu sedar, bila Allah uji bermakna Allah sayang lah. Eh? ha, tu dia tu orang yang paling Allah sayang dalam kalangan hamba-hamba dia ialah nabi-nabi dan rasul-rasul alaihi musallatu wassalam. Karena itu nabi-nabi dan rasul-rasul ini sahabat-sahabat nabi juga ridwanullah alaihim dalam kalangan mereka Allah uji dengan ujian yang berat, sangat berat. Macam nabi-nabi dulu tak? Allah uji berat. Sehingga ada nabi-nabi ni -Nabi yang digelar sebagai ulul azmi. Ulu azmi dia apa benda? Ulu azmi ni itulah nabi-nabi dan rasul-rasul yang dikenakan ujian yang bertimpa-timpa. Macam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Macam Nabi Musa alaihi salam. Macam Nabi Ibrahim. Ini antara nama-nama yang disebut sebagai rasul ulul azmi yang ditimpakan ujian yang berat oleh Allah Subhanahu wa taala. Nampak ni, maka Allah uji. Allah uji tujuan ujian ini ialah nak suruh supaya kita ni balik kat dia. Allah sebut dalam ayat yang kita baca tadi. Allah kata ahasibannasu ayutraku ayaqulu amanna wahum la yuftanun. Adakah manusia ni boleh mendabik dada mengatakan aku beriman kepada Allah. Sedangkan dia belum lagi diuji oleh Allah Taala. Kita ni tuan-tuan, kita nak kata kita beriman pada Allah. Apa ujian yang kita dapat? Umat yang terdahulu pun telah lebih dahulu diuji oleh Allah dengan ujian yang berat-berat. Demikian sahabat Nabi. Apa sebab Allah uji? Allah nak melihat tahap keimanan seseorang. Sebab kalau kita tanya pada mulut, adakah beriman pada Allah Taala awak ni? Maka semua orang akan menjawab dia beriman kepada Allah. Betul? Betul. Hakikatnya iman ini dia bukan hanya disebut dengan lidah, dengan mulut. Tapi iman ini dia mesti dibuktikan, diterjemahkan dengan amal soleh. Dia demikianlah juga yang disebut sebagai sabar. Sabar ni awak tak boleh declare awak sabar. Selagi mana belum diuji oleh Allah Ta'ala. Macam kalau saya tanya tuan-tuan malam ni tuan-tuan sabar ke tidak? Semua orang akan jawab sah, sabar. Sabar ni waktu sekarang ni ialah awak duduk dalam surau masjid ni tak? Memang kita cakap sabar. Hakikatnya kesabaran itu bukan sekarang tapi waktu mana awak berhadapan dengan sesuatu ujian. Contoh nanti, balik daripada surau, naik kereta, masuk simpang, ada orang tak beri signal. Biasanya kita akan maki je ya, tak? Betul tak? Kita kata dia ni menatang sungguh lah, dapat lesen kat mana ambil dengan JPJ. Dia, dia ungkit sampai JPJ. Maknanya, tadi dalam surau baru tanya, cakap sabar. Rupa-rupanya tidaklah sebagaimana yang kita ungkapkan. Di saat awak diuji oleh Allah Ta'ala Barulah masa itu kita dapat tengok sabar ke tidak Demikianlah iman kepada Allah Ta'ala ini Dia mesti diuji oleh Allah Tak boleh kalau tanya siapa beriman pada Allah Maka semua akan jawab dia beriman Awak beriman tak? Beriman Tanya semua orang beriman Tapi iman ini dia kena uji dulu Iman ni dia tak boleh sebut di mulut saja. Macam takwa juga. Takwa ni bukan setakat sebut di mulut, dengar khutbah Jumaat tidak. Awak kena terjemahkan dengan amalan dia. Kalau betul kita kata kita beriman kepada Allah Taala, apa bukti dia? Manalah? Apa bukti yang mana kita kata kita beriman pada Allah? Adakah dengan membiarkan anak isteri kita kat rumah tu dedah aurat kita dikira kita itu bukti nak kata kita beriman pada Allah? Adakah awak membiarkan anak isteri keluar daripada rumah tak tutup aurat dengan sempurna dengan pakai seluarnya dengan tak pakai handsocknya dengan pakai tudung yang singkatnya itu ke bukti yang awak kata awak beriman pada Allah? Adakah dengan kita selalu solat lambat Itu kebukti yang awak nak kata awak beriman pada Allah Adakah dengan datang ke masjid seminggu sekali Setiap hari Jumaat sahaja Hari lain kita buat tak tahu je Buat muka tak malu je tak Adakah itu membuktikan awak beriman pada Allah Ta'ala Adakah dengan awak ini Maknanya tiap-tiap hari kita ni Buat maksiat pada Allah Ta'ala itu Bukti kita ni beriman pada Allah maka benda ni perlu dipersoal sebab kalau tanya ramai yang sabar kalau tanya ramai yang beriman hakikatnya iman itu bukan seperti apa yang kita lapaskan tapi dia mesti dibuktikan dengan amal yang soleh sebab itu Allah Azza wa Jalla nak melihat iman kita pada dia ni betul ataupun tidak ataupun sekadar bohong saja maka Allah uji dengan suatu musibah Allah uji dengan satu ujian Batu sahabat Nabi ridwanullah alaihim Allah uji dengan ujian yang teruk. Dia sifir dia mudah je tuan-tuan. Makin tinggi iman seseorang, makin berat ujian yang Allah Taala akan hadapkan pada dia. Nama ni. Ah. Maka sahabat Nabi macam contoh Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah ni Allah uji apa dia? Dia Bilal ni kerana nak menyatakan iman pada Allah Taala. Maka diseksa dengan begitu berat Bila ni kita tahu dia ni seorang hamba kan Bila dia seorang hamba Dia dihadapkan ujian yang berat Apa dia? Dia dia dengan tak pakai bajunya Diseret jadi macam permainan kanak-kanak Di atas padang pasir yang sangat panas Diheret tubuh badan dia Dihempak pula batu besar atas dada dia Supaya Bilal ini mengucapkan kata-kata kufur pada Allah Ta'ala tapi apa yang keluar daripada mulut Bilal bin Rabah, tak ada benda lain kecuali Allah ahadu ahad samadu samad. Ini antara contoh sahabat Nabi yang bila diuji oleh Allah Ta'ala, dia tak ganja imannya pada Allah. Demikian Ammar bin Yasir, demikian Suhaib Ar-Rumi, demikian Salman Al-Farisi. Sahabat-sahabat ini, ini antara figure-figure yang disaat diuji oleh Allah Ta'ala, makin tinggi imannya pada Allah. Maka orang mukmin biarlah Allah uji dia sama ada ujian tu namanya gempa bumi ke, sama ada ujian itu namanya tsunami, sama ada ujian itu nama dia lapar, sama ada ujian tu nama dia kematian ataupun banjir besar ataupun kena covid, ujian-ujian ini nak menunjukkan iman awak pada Allah benar atau tidak. Sebab itu dalam Al-Quran, dalam ayat yang lain Allah Taala sebut apa dia? Allah Taala kata walanabluwannakum bishai'in minal khauf wal juu wa naqsin minal amwali wal anfusi wath samarati wabashshir as sabirin Allah Taala kata kami pasti akan menguji kamu wahai hey Muhammad kami pasti akan menguji kamu wahai umat Nabi Muhammad siapa yang ikut Nabi wahai orang yang beriman kami pasti uji kamu dengan apa dia bishai'in dengan sesuatu apa pun min al khawf wal jord dengan ketakutan dan kelaparan. Jadi lapar ni rupa-rupanya salah satu ujian daripada Allah Taala. Kita sekarang ni mungkin kita tak teruji dengan lapar. Tapi sebahagian besar dalam kalangan saudara-saudara se-Islam kita, terutama mereka yang diuji oleh Allah dengan banjir, dalam kalangan mereka ada yang lapar. Laparlah, banjir macam mana tak? Nene, nah, nah, banjir nak beri makan, nak beli makanan, tak boleh nak masak, tak boleh tenggelam habis. Nampak tu? Kadu tiga hari ni kan ramai orang pergi bantuan masa banjir. Betul tak? Beri makan itu, beri makan ini. Lapar. Dan bagusnya orang-orang, maknanya orang Malaysia kita ni, bila berlaku musibah macam ni, dia orang cepat beri bantuan. Ada beri berah, ada beri makanan, ada beri macam-macam. Sampai ke banyak sangat membazirlah pula. Sebab itu saya nak sebut tuan-tuan, saya kena sebutlah saya ingat. Sebab apa? Sebab kadang-kadang bila berlaku musibah macam ni, saya ada interview juga seorang dua orang yang masa-masa banjir ni. Dia orang cakap kita orang ni orang yang terkesan dengan dengan banjir. Dia orang ni ada yang rumah mereka tenggelam tu macam di Sri Muda Shah Alam eh. Macam banyak tempat di Hulu Langat. Mereka yang terkesan ni sebenarnya dalam kalangan mereka ada yang total loss rumah dia orang tak ada langsung benda, kereta semua tenggelam. Baik, bila orang datang bagi bantuan, Ramai majoriti dalam kalangan mereka ni Dia malu nak diman Faham tak? Mana orang bagi diterima Orang bagi Kadang-kadang satu rumah tu Dua, tiga, empat barang yang sama orang bagi Jadi bila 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 nak nak sebut tentang benda ni Takut orang kata dia ni Waktu-waktu macam ni pun kau nak diman Faham tak? So Tak beranilah sekali Muka terima dalam keadaan yang rada Macam ada satu rumah saya pergi tu Rumah dia dah macam kilang beras dah sebab apa? Banyak sangat orang bagi beras. Ada satu tu orang tak bagi beras, ada orang tu bagi garam saja. Rumah dia penuh dengan garam. Jadi muka dia pun masin je masa aku pergi jumpa dia. Muka je <laughs> Muka jadi masih je sebab banyak sangat garam. Rupa-rupanya apa yang dia orang perlukan sekarang ni bukanlah bantuan-bantuan itu. Sebab apa awak bagi beras, dia orang nak masuk apa dapur pun tak ada. Awak bagi kalau boleh nak bagi makanan, bagi barang yang dah siap dimasak supaya dia orang boleh makan terus. Dan sebenarnya benda itu bukannya setiap hari kita nak kena bagi, betul tak? So saya duduk fikir benda yang paling-paling suitable yang sesuai dan praktikal ialah kau bagi cash. Dia orang sangat perlukan cash money. Supaya sebab setiap rumah keperluan langsung tak sama. Langsung tak sama. Ada orang dia nak beras, ada rumah lain tak nak beras. Ada orang dia nak, dia nak elektrik. Ada orang macam-macam. Jadi yang senang cerita, awak bagi kuat kutipan, bagi cash. Satu rumah contoh kita buat bajet, bagi cash. Satu rumah kita peruntukkan dua ratus setengah ke tiga ratus. Bagi cash. Dia orang gunalah duit itu nak beli apa-apa pun. Itu paling praktikal. So tak perlulah kita ni nak letih sangat. Dia orang perlukan dua benda. Sekarang ni dia orang perlukan tenaga kerja untuk tolong bersihkan rumah, buang-buang sampah-sampah yang dia tak boleh pakai. Yang kedua dia orang perlukan cash itu sahaja. Dia orang dah banyak barang depan rumah yang nak dibuang. Tiba-tiba orang hantar lagi barang-barang yang yang kita beri bantuan. Itu dia orang nak letak kat mana? Ini bukan saya punya pandangan tetapi saya punya orang kata kita dapat aduan daripada ramai mangsa semasa banjir. Rumah saya pun saya dekat Meru Kelang kena banjir juga. Saya fikir bila banjir macam ni Memang tak perlukan sangat pun berah ke jadah semua tu Boleh juga nak bagi Sekali bagi tak apalah Dah kalau dalam 30 NGO bagi berah <laughs> Aku juga siap aku buka kedai runcit Tak mengajar dah Buka kedai runcit terus Siapa nak berah, siapa nak gula Jadi kaya gitu je Saudaga berah dia panggil Boleh lah nak bagi tapi yang paling penting sekarang ni bagi cash lah senang. Kita pun tak tak buang masa banyak-banyak tak -banyak lah nak konvoi satu satu Malaysia datang tak konvoi ramai-ramai. Macam dah travel lah. Dengan minyak lagi, dengan tenaga lagi, begitu begini tak. Lah. Ini masa-masa banjir sebut lah. Dia orang tak berani nak beritahu sebab terharu melihat kesungguhan orang datang daripada jauh. Padahal kalau datang satu kereta, dia cakap kalau kalau dapat kutipan 100 ribu, bagi cash RM100,000 Satu keluarga RM300 Kalau RM100,000 Kali 300 dapat berapa family dapat manfaat Contoh tak Datang lagi NGO lain Bagi lagi 300 Kalau tuan-tuan rumah kena banjir Tuan-tuan nak duit ke nak berah Saya tanya jujur Tuan-tuan nak duit ke nak perut elektrik Eh Tuan-tuan ni jawab Siapa sini rumah dia ada kena banjir Kita pakat tolong ada tak Mesti ada tak dalam kalangan kawan-kawan kita mesti ada yang kena banjir dekat ulu langat semua. Mesti nak cash punya. Jadi seeloknya beri cash lah. Boleh juga nak beri bantuan tapi janganlah banyak sangat semua rumah awak nak beri. Beri sikit, beri beras sikit, beri cash. Buat gitu, mudah. Neh. Jadi dia orang boleh beli nak beli makanan so lapar tu walaupun teruji dia orang ada benda lah dia orang boleh beli nak beli beras ke nak beli roti suka hati dia orang. Itu yang terbaik. Sebab kita takut sumbangan kita beri tu tak tercapai maksud. Hmm. Baik. Yang kedua Allah Taala kata kami pasti akan menguji manusia itu dengan apa dia? Dengan ketakutan, al-khawfi wal-ju'. Ketakutan dan kelaparan. Wa naqsim al amwal. Dan Allah uji dengan kekurangan harta benda. Memanglah bila rumah di dihanyut banjir, hilang semua harta benda ni mana nak dapat dah. Ini ujian Allah. Nak tengok dengan ujian ini kamu makin beriman ataupun kufur pada Allah Taala. Sebab ada orang bila hilang harta benda, jadi kufur pun ada. Macam satu ketika dulu, tahun 2004, waktu mana berlaku tsunami yang besar. Di Aceh. Contoh ingat tak peristiwa tu? Hampir keseluruh, bukan hampir lah, kita kira 100% bandar Aceh tu hancur lebur. kecuali masjid satu je tinggal. Pasca tsunami pada 2004 di Aceh, ramai mana yang telah pun bertukar status agamanya menjadi Kristian. Berlaku proses Kristianisasi. Maksudnya keluar daripada Islam beramai-ramai. Sebab apa? Tak tahan ujian. Ramai dalam kalangan mereka yang merungut. Sebab apa dalam ramai-ramai orang aku yang kena ujian macam ni? Anak isteri semua mati, meninggal belaka. Rumah hanyut tak ada apa, total loss. Last kali minta bantuan dengan masjid, minta bantuan dengan NGO Islam. Banyak syarat nak surat itu, nak cok ketua kampung, nak cok penghulu, pergi naik jabak daerah, turun naik, turun naik. Sampai berbulan-bulan tak dapat bantuan. Last kali, minta bantuan dengan gereja-gereja. Gereja minta hari ini, dapat terus dalam masa sejam pun tak sampai. Minta RM2,000, dapat RM2,000. Diorang bagi cash money. Diorang bagi RM3,000, RM4,000. Sekali dapat. Last kali nampak, oh, rupanya orang Kristian banyak tolong kita. Orang Islam susah sangat, banyak prosedur. Nampak tu? Banyak prosedurnya. Las kali proses kristianisasi itu berlaku Semua pakat peluk kristian berlaku Di Aceh Ini yang kita sebutkan bahawa Bila diuji oleh Allah Ta'ala Dia tak tetap iman dia Nama ni? Tak tetap Ada orang sampai mengungut Dan ada kalangan mereka Allah uji dengan kehilangan nyawa Mati sebab covid ramai mana ahli keluarga Mati dengan sebab banjir ada juga mati sebab banjir di Meru tempat saya depan mata ada seorang India mati sebab kena renjatan elektrik dia mengarung air mati kena renjatan elektrik mungkin termasuk dalam 41 orang lebih itulah yang meninggal Allah uji dengan apa Allah uji dengan kehilangan nyawa maka ujian-ujian ini nak tengok kamu beriman ke tidak pada Allah kalau betul awak beriman awak redha awak redha kata ulama di saat seseorang itu ditimpa musibah ataupun ujian level yang paling paling rendah sekali bagi seseorang itu nak dikatakan sabar ialah dia saat dia ni redha kepada apa yang berlaku. Nampak ni. Ini dipanggil level yang paling rendah bila waktu ujian. Maknanya apa dia? Yang paling rendah levelnya ialah awak redha. Reda dengan makna tidak menyalahkan takdir, menerima seikhlah hati, apa-apa juga yang Allah Ta'ala hadapkan pada kita. Itu yang pertama. Habis itu yang paling common lah tu. Paling cak ayam sekali, yaitulah Reba. Habis itu yang paling berat, yang paling hebat apa dia? Macam mana seseorang itu dikatakan, di saat dia menerima satu ujian, jenis orang yang paling hebat, level tertinggi, yaitulah di saat dia dapat ujian daripada Allah dia masih lagi mampu tersenyum. Hak ni level yang paling tinggi. Anak mati, mak ayah mati senyum je dia. Nah tu, rumah kena hanyut di banjir senyum dia. Kena COVID-19 mati. Ya tak? Senyum je dia. Ada seorang sahabat Nabi ni tuan-tuan. Dia ni Allah uji dengan sakit. Sakit teruk, sakit berat. Tapi mulut dia ni sikit pun tak sebut tanda-tanda kesedihan. Wajahnya sentiasa tersenyum. Lalu orang tanya dia, nama dia Imran. Wahai Imran, sebab apa aku ni tengok kamu sakit diuji berat, bertahun-tahun diuji oleh Allah, tapi masih lagi mampu tersenyum? Hmm. Katanya Imran, bagaimana mungkin aku nak bersedih? Bagaimana mungkin aku tak suka dengan apa juga pemberian daripada Allah? Nampak tu? Sakit pemberian Allah, sehat pun pemberian Allah. Oleh kerana dini orang beriman, apa-apa juga yang bernamanya pemberian Allah, dia akan suka. Dia sakit, dia miskin, dia jadi kena banjir contoh tak? Pemberian Allah ke banjir? Pemberian Allah. Covid pemberian Allah, pemberian Allah. Maka di saat Allah uji dengan pemberian ini, maka dia suka asalkan benda itu datang daripada Allah. Dia sehat pun pemberian Allah Ta'ala. Betul tak? senyum relax je dia. Ini orang yang Allah Taala uji di saat itulah juga dia bersyukur kepada Allah dengan ujian tersebut. Batu apa yang Allah nak kehendaki daripada ujian-ujian ini, iaitulah bila kita diuji, Allah nak kita sabar. Akhir daripada ayat yang kita baca ini Allah Taala katakan wa basyiris dan khabarkanlah berita gembira bagi orang yang bersabar. Sebab tuan-tuan sekalian, Dunia yang Allah Taala jadikan ini kesuruhannya ialah tempat ujian. Dunia bukan tempat balas. Dunia ini tempat Allah uji. Dan setiap orang Allah uji tak sama, ujian masing-masing. Ada orang Allah uji banjir. Ada orang Allah uji dengan benda lain. Nampak tu. Dan yang pastinya bila Allah uji, maka Allah tahu kita mampu menghadapinya. Sebab itu dalam Al-Quran, dalam ayat yang lain surah Al-Baqarah Allah Ta'ala kata لا يُكَلِّفُ nafsan illa usaha Allah tak uji hamba dia kecuali apa yang dia mampu nak hadapi. Kalau Allah uji benda yang kita tak mampu hadapi, itu menandakan Allah itu tidak adil. Bila sebut Allah tak adil, ini sudah menyalahi sifat ketuhanan. Maka Tuhan ni dia tak boleh tak adil. Kalau dia tak adil, dia bukan Tuhan. Kerana sifat wajib bagi Allah Ta'ala itu ialah adil salah satunya. Adil. Bila Allah adil, Allah bagi ujian itu mengikut tahap kemampuan kita. Macam tuan-tuan kena uji ujian yang berat. Sebab apa aku kena? Sebab Allah itu adil. Allah tahu kamu mampu nak berhadapan dengan benda itu. Apa-apa juga. Nampak ni? Dia ujian setiap orang ni tak sama. Ada orang dia kena ujian banjir. Nampak tu? Ada orang dia tak kena banjir. Relax je rumah dia nak. Tapi Allah uji dengan benda lain. Uji apa? Uji masalah kewangan dia pula. Ada orang dia ni tak ada masalah kewangan. Allah tak uji dengan kemiskinan. Dia ni kaya sangat. Allah uji dengan kekayaan. Nampak tu? Allah uji dengan dengan kekayaan. Dengan kaya dia ni jadi lupa pada Allah Ta'ala. Banyak orang aim dia nak curi duit dia. Allah uji dengan itu. Ada orang tu hantar uji bahagian sudut itu. Dia relax, bak duit pun okey. Tapi Allah uji dengan anak dia pula. Ada anak lima-lima orang. Lima orang ada anak lima-lima semua tak menjadi. Seorang isyak dadah. Seorang tak dengar cakap. Seorang jenis tak balik ke rumah. Ujian ini tak sama setiap orang. Jadi jangan kita nampak kita saja yang teruk kena uji. Orang lain pun kena uji juga. Rumah awak tak banjir. Tapi ada orang walaupun rumah dia tak banjir. Allah uji dengan dengan suami yang garang. Eh, suami garang ni ujian tuan-tuan. Dia kata, baik aku kena banjir lah macam ni. Duduk kat rumah pun garang. Masak lambat, garang. Bangun lambat, garang. Kena tengking dengan suami. Ada orang macam seorang isteri. Allah uji dengan dengan suami menikah ramai. Eh, suami menikah ramai ni stres orang perempuan tau tak? Ujian bagi dia. Betul tak, Mesti Mak? Betul tak? Ambo beri anggur kenapa eh? Ya? <laughs> Sakit hati tak? Ujian Allah Ta'ala. Ada orang suami dia diuji oleh Allah dengan isteri. Ada isteri dia yang tak dengar cakap dia. Ya tak? Sikit-sikit nak mengajuk, sikit-sikit nak mengajuk. Balik lambat mengajuk. Lambat beli KFC mengajuk. Berok lama pun mengajuk. Entah benda-benda. Ya tak? Stres dapat macam tu. Ada orang isteri dia okey. Tapi jini diam. Semua diam. Balik lambat pun tak cakap apa dia. Dia macam Mr. Bean pula muka. Bodoh je. Ujian Ujian tak? Ujian juga hari ni dah kena saka ke apa? Contohlah kan. Ujian masing-masing. Jadi ujian-ujian ini Allah nak apa dia? Sabar wa sabirin. Tuan-tuan tahu tak? Di saat kita bersabar dengan ujian. Di situlah waktu Allah ampunkan dosa yang sangat banyak. Awak rumah terbakar. Awak kena banjir besar. Awak Allah uji dengan anak, dengan isteri, dengan suami, dengan kemiskinan, hilang kerja. Macam-macam ujian. Masing-masing lah. Awak bersabar dengan ujian tu. Sabar ni bukan makna duduk diam tu bisu. Sabar ni dengan makna awak terima benda tu. Terima, terima yang kita yakin benda tu datang daripada Allah. Aku menerima dengan lapang dada ada benda yang Allah nak bagi. Baik. Bila awak bersabar, dosa-dosa yang lepas Allah ampunkan keseluruhannya. Betul tak? Ni cara orang beriman menghadapi ujian. Bukan melatah tak tentu pasal. Bukan melatah tak tentu pasal. Ni sekarang ni musim-musim banjir ni kalau awak pergi beri bantuan sana sini, kita akan dapat tengok macam-macam ragam orang yang diuji oleh Allah. Betul tak? Macam-macam ragam orang. Ada yang bila diuji dia salahkan pihak bomba, dia salahkan pihak kerajaan, dia salahkan orang first time kena ujian dia tak tahu apa-apa. Jadi cepat melatah, bukan dia seorang kena uji. Kadang-kadang yang tukang beri bantuan pun kita pun rumah banjir juga. Nampak tak? Jadi bila cepat melatah cakap punya banyak kadang-kadang di mana itu nak ini orang ni bukan orang mukmin dia bukan orang beriman pada Allah. Jadi ujian tersebut musibah itu sebenarnya bala bagi dia. Sebab ada orang tanya saya ustaz apa beza bala dengan ujian? Ulama-ulama menjawab bala ni Allah timpakan kepada orang-orang yang fasik, orang-orang yang kufur pada Allah. Ahli maksiat bila datang satu musibah pada dia Itu bala buat dia Kerana dosa-dosa yang lampau Kerana dosa-dosa yang awak buat Itu yang pertama Yang kedua ialah Bila musibah itu menimpa orang-orang mukmin, Orang yang beriman pada Allah Itu merupakan satu bentuk ujian Sebab Allah kata Wa man oh, Nabi sebut dalam hadith Wa man yuridillahu bihi khairah Yusibhu minhu Siapa-siapa yang Allah uji Ataupun Allah beri musibah kepadanya siapa-siapa yang Allah nak beri kebaikan kepadanya yusibuhu minhu Allah pasti akan musibahkan dia. Nampak lagi? Eh? Jadi nak tengok iman kita pada Allah tengok masa kena uji. Kalau awak melatah banyak sangat sampai tak tahan gitu gini dah, awak bukan orang mukmin. Orang makin diuji oleh Allah, makin dekat dia dengan Allah, mukmin. Ni makin diuji makin tak semayang Ramai tak semayang Saya bawa balik bantuan. Malah nak sebut mana-mana. Kita beri bantuan. Macam biasalah kita pun tak sedar juga bahawa cash tu keperluan. Aku beri berah juga. <laughs> beri berah tak nak berah tuan-tuan. Last sekali saya beri telekong lah. Telekong sebab kita melihat keperluan orang Islam nak solat. Beri telekong berikan plekat. Sebab biasa orang banjir ni pakaian tak ada. Nak buat semayang pakaian bersih tak ada. Kita berikan plekat. Mari seorang brother tu. Abang tu kata. Bang saya tak nak kain Habis tu nak rokok dia rokok. Aku lempang juga lah. <laughs> Bukan reti nak semayang. Ramai mana tak semayang. Patutnya orang yang kena uji makin-makin lah dia kena solat dekatkan diri pada Allah Ta'ala. Kalau makin diuji makin tak semayang, bodoh lah awak. Betul tak? Ha. Semayang mana boleh tinggal. Apa keadaan pun solat lah satu-satunya ibadat yang awak tak boleh tinggal. Walau apa juga keadaan. Kalau kalau puasa, awak sakit, tak boleh puasa, maka dibenarkan untuk tak puasa. Demikian juga ibadat lain. Kalau buat haji ke Mekah, awak tak mampu nak buat, tak cukup duit, sakit, tak wajib pergi ke Mekah. Nampak ni? Semayang ni, awak macam mana pun awak sakit ke, buta ke, pak tak ada kaki ke, mesti wajib kena solat. Dalam Islam, dia ada satu hukum yang tetap. Yang tak boleh berubah sampai ke hari kiamat dipanggil thabat wa murunah. Thabat dengan makna fix, fix tetap, memang tak berubah hukum dia. Contoh solat. Contohnya so, solat. Dan murunah, apa makna murunah? Murunah ni flexibility. Maksud keanjalan, benda boleh berubah. Hukum solat tetap wajib. Contoh awak accident banjir, sakitlah, patah kaki banjir. Tak tahulah banjir laju sangat patah kaki. Lalu macam mana nak solat boleh tak? Boleh solat, wajib solat. Cuma fleksibel dia kat mana? Fleksibel dari sudut cara pelaksanaan solat. Awak tak boleh berdiri semayang duduk. Tak boleh duduk semayang baring. Tak boleh baring. Ustaz, saya tak boleh baring langsung ni macam mana? Abah boleh meniagak? Ah, solat, meniagak. Nak solat meniagak macam mana ustaz rokok sujud? Jangan rokok, jangan sujud kan tak mampu. Ustaz, saya tak boleh apa pun. Boleh gak kelik-kelik je mata. Ha, semayang ikut ikut isyarat mata. Semayang wajib-wajib. Sebab tu kalau awak tengok dekat hospital, pergilah dekat hospital mana-mana, ziarah orang sakit. Ramai dalam kalangan mereka masuk waktu solat, dia tak solat. Padahal sakit itu Allah nak ampun dosa. Sakit itu Allah uji nak suruh dia makin dekat dengan Allah. Makin Allah uji, makin jauh dengan Allah. Apa benda? Betul tak? Awak kena uji apa-apa pun. Hilang kerja, miskin, tak ada duit, gitu begini. Sakit, eksiden, patah kaki, banjir, rumah terbakar, covid Allah nak suruh dekat balik dengan dia Jangan jauh Ni ramai mana mangsa banjir tak solat langsung Yang solat adalah solat Ni yang yang yang, yang, yang tak solat ni pun ramai Sebab apa? Alasannya tak ada tempat nak wudhu Tak ada tempat nak solat Padahal wajib je solat mana-mana pun Ikut kaedah Betul tak? Ha, jadi kena solat lah ha. <coughs> Habis tu air semayang macam mana ustaz nak ambil air semayang, air semua kotor semua tu Tidakkah kalau tak ada air awak boleh tayamum? Betul tak? Maka tayamum. So kita tanggungjawab kita di saat kita beri bantuan kepada mangsa banjir, beri bantuan kepada orang yang kesusahan. Jangan lupa beri juga bantuan kepada mereka supaya ingat pada Allah. Bukan setakat bantuan kemanusiaan, bantuan ketuhanan kena bagi. Kita memang berilah duit begitu kena nak. Tapi awak kena ingat kena jangan tinggal solat. Sebab apa? Musibah datang ni kan ramai orang tak solat juga sebenarnya salah satu punca dia. Betul tak? Kalau awak fikir statistik yang dikeluarkan dulu lama dulu oleh Radio Aikim. Dia keluarkan satu statistik data yang dikeluarkan maybe Jakim kot. Dia kata apa? Rakyat Malaysia ni lebih kurang 80% yang tak solat. 80% masyarakat Malaysia yang Muslim yang tidak menunaikan sembahyang Itu keadaan yang berlaku Tuan-tuan mungkinlah orang solat Cuba tengok sekeliling kita ramai mana waktu orang azan tak datang masjid tak solat Dikira nak kodok Faham tak nak kodok Ramai je budak-budak muda saya, saya dekat saya punya Instagram, dekat Facebook Ramai je budak-budak muda yang DM-DM ni app. Dia tanya apa dong? Tanya ustaz, saya hari tu saya pergi berjalan dekat mall, mana-manalah mall kan. Tapi masa tu dah masuk waktu maghrib. Kita orang perempuan ni susah sikit nak solat, nak ambil wuduknya, nak nak pakai telekong lagi. Eh. Jadi masa maghrib tu singkat antara maghrib dengan isyak. Boleh ke kita orang tak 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 solat maghrib? Mana tu orang tinggal solat maghrib, nanti balik ke rumah nak kodok balik. Boleh ke macam tu? Agak-agak boleh tak? Kalau orang tanya tu, tu boleh macam tu? Eh? Ni saya kena uji dengan tuan-tuan ke apa ni? Diam je. <gadang> Allah uji dengan jemaah. Kadang-kadang ustaz diuji dengan jemaah yang pendiam. Susah juga. Agak-agak tuan-tuan kalau orang tanya macam tu, boleh ke tak boleh? Mana boleh? Solat tak boleh tinggal. Dia yang boleh tinggal solat ni siapa? Budak kecil boleh. Budak kecil, orang kape, orang gila. Orang tidur. Ah ha, budak kecil dia tak solat, tak apa dia kecil. Dah awak kecil ke besar? Besar, wajib solat. Orang kafir, orang kafir dia tak solat tak dah dia kafir. Jadi awak ni kafir ke Islam? Islam, Islam kena solat. Orang gila, orang gila, orang gila tak wajib solat. Jadi awak ni gila ke apa? <laughs> Kasar betul. Tapi itu keadaan dia. Orang gila, gila kena solat. Tak solat tak apa. Sebab dia gila. Faham tak? Jadi kalau tak solat, gila tu kita husnuzan, gila lah. Jangan kita tuduh orang, oh dia ni tinggal sembahyang. Tak boleh tentu mungkin digila. Nampak? Jadi kalau betul berakal, wajib solat. Yang ke yang ketiga yang keempat tidur. Orang tidur tak wajib solat. Awak tidur. Subuh terlepas sebab tidur. Bangun tak bangun pukul satu setengah tengah hari. Oi lama. Dia panggil subuh apa tu eh? Subuh apa? Subuh apa? Subuh gajah. Di subuh gajah ni dia setakat 8.30 je tuan-tuan. Dia kalau satu lebih ni dipanggil subuh bewak dia panggil. Benda sampai satu setengah hari. Kau buat apa malam tadi? Maka oleh tak apa. Oleh kerana dia tak bangun subuh kerana tertidur. Maka dia tak dikira berdosa pada Allah kerana tertidur. Jadi orang tidur ni banyak benda dimaaf. Orang tidur orang gila ni banyak benda dimaaf termasuk solat. Orang gila. Orang gila dia bak, orang, orang gila kan dia tak aje solat orang tidur pun sama dia tidur diceraikan isteri dia cerita aku ceraikan kau talak tiga je kan tengah tidur jatuh tak jatuh jatuh tak jatuh susah sungguh kan jatuh ke tak jatuh aku panah aku cakap dengan anung kan eh tak jatuh Orang boleh marah je <laughs> Bukan kasar. Tak nak bagi tak nak bagi ngantuk. Kan? Ha. Apa dia? Ah. ah, macam ni baru semangat kan. Tak jatuh. Sebab apa tak jatuh? Sebab dia ti tidur. Jadi solat ini menjadi satu keperluan yang betul-betul yang kita kena jangan tinggal tambah-tambah di saat kita diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Neh. Jadi kena ingatlah kalau tuan-tuan beri bantuan pada orang-orang yang susah, orang yang diuji sama ada dia kena banjir, bukan setakat banjir sajalah. Saya sebut banjir ni sebab ini musim dia kan. Maka peringatkanlah juga tentang solat itu sendiri. Allah uji kerana Allah nak suruh kita dekatkan diri kepada dia. Itu keadaan dia. Dan yang paling penting kata Allah di dalam ayat ini wa basyiris sabirin. Khabarkanlah berita gembira bagi orang-orang yang bersabar terhadap ujian aku. Insya Allah Dah. Belum eh. Kat sini dah masuk. Eh? Bersabar dengan ujian yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala kerana bersabar itu sebenarnya diampunkan dosa oleh Allah taala. Ini yang dilakukan oleh nabi-nabi dan rasul-rasul alaihi musallatu wasallam sejak daripada dulu lagi. Sebab tu kalau tengok kenapa Islam sampai ke hari ini tersebar satu dunia dengan sebab kesabaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan kalau Rasulullah ni jenis satu orang yang tak sabar Bayangkan Rasulullah kalau satu orang yang Allah Ta'ala bagi kepada Nabi ni Jenis orang yang tidak bersabar dengan ujian Allah Nampak tu? Allah tak beri kesabaran Maka Islam tak akan sampai kepada kita Sebab Nabi waktu berdakwah diuji Diuji dengan orang badui Diuji dengan macam-macam orang Bila Nabi berdakwah dengan baik Nabi dikecam Macam Nabi pergi ke ta'if Orang baling batu Padahal Nabi bukan minta duit dia orang Nabi bukan minta jawatan, bukan minta perempuan, bukan minta pangkat. Nabi hanya nak suruh dia sembah Allah Taala. Tapi apa yang Nabi dapat kecaman. Biasa orang buat baik ni akan dapat kecaman. Orang buat benda yang baik ni bukan semua orang suka, betul tak? Sebab itu ini dipanggil sunnah perjuangan. Kalau tak ada kesabaran dalam ujian dalam perjuangan, orang ni dia akan gagal buat selama-lamanya. Nampak tu? Macam ustaz-ustaz yang berceramah, orang yang berdakwah. Bukan semua orang suka. Macam dalam ramai-ramai ustaz contoh Bila kita berdakwah. Dalam ramai-ramai audiens yang dengar ni. Bukan semuanya menerima. Faham tak? Ada yang tak dapat nak terima. Macam ustaz ceramah kat TV. Ada orang, ada netizen yang tak terima. Ada yang dapat kecaman. Macam AJK-AJK masjid. Buat kerja-kerja dakwah -kerja buat baik. Bukan semua orang suka. Saya duduk perhati dalam banyak-banyak masjid surau. Mesti ada seorang yang tukang komen jenis tukang kaki-kaki komen masjid nak buat apa nak buat ceramah ada komen nak buat program tu program ni nak buat benda baik awak pasti akan ada tentangan itu sunnah dia maka mesti didahulukan dengan sabar kita beri laluan untuk azan insyaallah Allahu Akbar Allah الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله اشهد ان محمد رسول الله حي على الصلاه هيا على الصلاه هيا على الصلاه

Jadi itu antara benda yang disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang kita boleh renungilah. Hmm? Yang paling penting semua dalam kalangan kita termasuk saya sendiri pun di saat musim-musim kita sekarang ni rakyat Malaysia khususnya diuji dengan ujian yang berat. Bayangkan tuan-tuan COVID pun belum lagi menunjukkan tanda-tanda berakhirnya bahkan kita terpaksa masuk dalam fasa endemik maknanya awak kena hidup dengan dengan virus ini tiba-tiba Allah uji pula dengan musibah banjir yang besar dan akan datang kita pun tak tahu apa lagi yang yang akan berlaku maka ini saya kira sudah sampai masanya untuk semua orang berganding bahu untuk ingat mengingatkan antara satu sama lain supaya kita semua ni bangkit untuk maknanya dekat dengan Allah Taala supaya dekat dengan Allah sebab kadang-kadang Allah uji kita ni memang nak suruh kita balik semula dekat dia insya-Allah. Neh insya-Allah mudah-mudahan benda tu benda tu kita anggap maknanya <coughs> ujian musibah ini diangkat semula oleh Allah taala. Amin. Ya rabbal alamin. Jadi saya rasa cukup setakat itu dulu untuk kuliah ringkas kita pada hari yang mulia ini. Uh, akhir sekali tuan-tuan sebelum kita berhenti ni, saya ambil kesempatan sikit kita nak umumkan sumbangan bagi dana tahfiz ya. Eh. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, saya ada kita bina pusat tahfiz di Shah Alam dan di Seksyen 7. Satu di Shah Alam Seksyen 7 dan satu lagi di Kuala Terengganu. Ada tanah yang diwakafkan seluas 4 ekar. Yang kita cadangannya kita nak bina sebuah komplek tahfiz percuma di sana. Sekarang ini dalam proses pembinaan. Untuk makluman tuan-tuan semua Sebenarnya pusat tahfiz yang saya buka ni Kita beri percuma kepada semua pelajar Maknanya tidak dikenakan apa-apa yuran Free lah Belajar makan, minum, kitab-kitab Semua percuma belaka Sebab saya memang niat daripada awal lagi Kita buka tahfiz ni untuk buat kebajikan pada masyarakat Kita nak galakkan orang hafal Quran Itulah saya tengok di Yaman, di Syria, di Pakistan, di Turki. Dalam kalangan mereka Tahfiz pusat institusi pendidikan Islam ni Percuma Saya tengok dana mak, Daripada mana diorang dapat Rupa-rupanya Kerana dana wakaf Daripada orang ramai Saya tanya Tuk-tuk syekh di sana kan Diorang kongsi pengalaman Rupa-rupanya bila Bila kita Bila ramai yang menyumbang Yang mewakafkan dana pendidikannya Sebenarnya ini lebih mendatangkan berkat yang sangat banyak sebab setiap orang dia ada berkat masing-masing. Tuan-tuan yang datang, orang yang solat, orang yang duduk majlis ilmu, yang selalu berzikir, dia ada datang dengan berkat masing-masing. So, benda ni bila kita menyumbang, di sana ada keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Itu itu keadaan dia. So, tuan-tuan sekalian, saya mohon. Hari ni saya buka apa nama ni, wakaf pendidikan dan pembangunan tahfiz. Tuan-tuan boleh inilah, boleh wakaf. Satu bahagian RM50 saja. Ne? Dan jangan lupa saya selalu pesan pada jemaah yang nak menyumbang ni sebenarnya bila kita wakaf baik terderma biasa ke ataupun awak nak bagi zakat harta jangan lupa selitkan sekali niatkan pahalanya untuk arwah mak ayah buat macam tu ya eh, kerana ini disebut oleh para ulama segala kebajikan yang kita buat diniatkan kepada seseorang terutamanya orang yang dah meninggal dunia ini sampai kepadanya tanpa khilaf so kalau untuk mak ayah ni RM50 benda sangat awak niat Insya eh? insyaallah niat dalam hati ya Allah aku wakaf ni pendidikan ni untuk tahfiz ni disedekahkan pahalanya untuk arwah mak ayah yang masih ada mak pun boleh juga kita nak niat untuk mak sebutlah nama tu di dalam hati insyaallah neh tambah pula sekarang ni set betul saya cakap ujian betul kadang-kadang saya sebenarnya tak plan sebab kuliah jemputan ni dia macam apa nama ni saya dapat last minute so uh, pihak masjid pun tak bagi tajuk so saya duk fikir ujian sebab sekarang ni semua orang kena uji termasuk pusat tahfiz saya setakat semalam 15 orang budak-budak kita disahkan positif covid 15 orang 15 orang so maknanya itu kada ada orang di kuarantin di tafiz lah jadi saya sendiri pun memang tidak Maknanya Saya dah sebulan kita tak ke tahfiz Memang saya sebelum ni saya di Tengganu Sebab kita uruskan projek pembangunan di sana Dah hampir 2-3 minggu saya kat sana Maknanya pelajar-pelajar kita saya dapat maklumat daripada Tengganu tu Saya dapat maklumat 15 orang disahkan positif Saya minta tuan-tuan semua orang soleh di depan saya ni Doa lah pada Allah Di samping kita menderma baik itu tujuan yang soleh jadi doa pada Allah supaya Allah berikan kesembuhan buat pelajar-pelajar kita insya-Allah. Neh, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ajma'in. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wassallallahu wasallam ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wassalam. Walhamdulillahirrabbilalamin Akhir sekali tuan-tuan uh, Saya lupa nak sebut tadi Ada sedikit jualan untuk tahfiz Tuan-tuan pakat support lah Kita ada bawa ikan bilis Tuan-tuan eh, belilah untuk niat beli sambil menderma Assalamualaikum warahmatullahi